السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin alhamdulillah kita rufa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah menghidupkan kita yang memberikan kekuatan kepada kita dan kesihatan untuk berada dalam majlis ilmu di alam maya dan yang paling penting ialah kesungguhan kita dalam siri menuntut ilmu amat dihargai yang mana Allah mengingatkan kepada kita yang pertama talibul aimi faridatun ala kulli muslimin menuntut ilmu adalah wajib kepada tiap-tiap orang muslim dan yang kedua Allah Rasulullah menerangkan man salaka tariqan yaltamasu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah barang siapa yang berusaha dalam siri menuntut ilmunya maka Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga berarti tinggi nilainya bagi penuntut ilmu walaupun kita di alam maya yang ke, uh, ketiga bagaimana penuntut-penuntut ilmu dan pengajar ilmu mendapat pengampunan ya pengampunan dari Allah yakni para malaikat memohon keampunan untuk kita sehingga binatang-binatang ikan di lautan pun beristighfar untuk kita dan ianya merupakan satu perkara yang besar khabar busra khabar yang baik untuk kita sebagai pengikut setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah jadi insyaallah oleh kerana itu, ikhlaskan niat kita nak mencari ilmu dan mempersiapkan diri kita dalam siri bertemu dengan Allah. Apatah lagi usia-usia kita yang makin lama makin berjalan, makin lama makin orang kata usia dah lanjut. Dalam usia yang Rasulullah telah mengingatkan expired date kita ni kebanyakan umur umat aku adalah seantara 60 ke 70 tahun hijrah. ya Dengan arti kata lain, tak lama lah lagi kita nak masuk ke time expired tu. Tapi kalau barang-barang kalau kita expired tu kita nak, dah nak buang dah. Jadi kita ni akan ditanam. Ya, bila kita dah nak dah sampai masanya, maka kita akan ditanam di dalam perut bumi. Ya, bermula kita lahir dari perut ibu dan akhirnya kita akan masuk ke perut bumi. Begitu kehidupan kita yang tak boleh nak dinafikan. Tetapi persiapan itu perlu ada. Menuntut ilmu adalah salah satu persiapan untuk kita menambahkan ilmu bermanfaat untuk mengenal pencipta kita. Kena ada. Ya, apa juga amalan-amalan soleh, buat. Jangan berkira. Kena ada. Kerana bekalan-bekalan ini merupakan bekalan sebelum nyawa kita sampai ke kerongkong. Peluang itu ada. Jadi istighfar, istighfar, istighfar amat penting sebelum nyawa kita sampai ke kerongkong. Bila dah sampai ke sini Fir'aun yang mengucap kalimah La ilaha illallah pun tidak berguna ya bila uh, uh, apa roh uh, kita ataupun nyawa kita dah sampai kerongkong apa juga amalan-amalan yang kita nak buat amalan kebajikan dah tak ada guna langsung dah tidak ada nilai langsung oleh kerana tu berusahalah kita ya berusaha sama-sama kita berusaha jangan kata ustaz Allah ustaz tak pula belajar agama tak dia bukan masalah itu. Masalah kita berusaha ataupun tidak kerana apa? Kalau tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Taala mengetahui kedudukan Tuhan yang bernama Ar-Rahman. Tuhan yang bernama Al-Ghafur. Ya, Tuhan yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Tuan-tuan boleh menyayangi para-para ustaz-ustaz tuan-tuan ustazah-ustazah tuan-tuan. Subhanallah. Bayangkan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sehingga kan para nabi dan para syuhada merasa cemburu yang orang tu boleh mendapat satu singgah sana mahligai apa aa, aa, dari nur, dari cahaya. Ya, satu tempat mimbar dari cahaya. Siapa mereka? Mereka bukan para nabi dan bukan para syuhada menunjukkan kemampuan kita untuk mencapaikan perkara yang tinggi itu ada. Kenapa? Sifat Allah tu. Ya, subhanallah sifat Allah yang maha pemurah, maha penyayang, maha pengasih dan maha pengampun. Bayangkan kalau kita beristighfar, astagfirullah, astagfirullah al-azim. Ya, tiba-tiba istighfar itu diterima oleh Allah. Dengan kita ingat balik dosa-dosa kita yang lalu, dosa besar ke, dosa kecil, kita ingat, ingat. Ya Allah ampunkan dosa-dosa ku yang lepas, dosa besar, dosa kecil. Tiba-tiba kalimah itu menyebabkan Allah ampun. Tahu tak tuan-tuan dan perempuan, terus jadi sifar kita. kita tak ada dosa. Seperti kanak-kanak yang baru lahir, maka developkan, ya, binakan kembali kehidupan kita dengan amalan-amalan soleh tolak maksiat-maksiat, tinggalkan maksiat-maksiat, terus bina dengan amalan-amalan soleh, itu yang menyebabkan darajat kita makin lama makin meningkat, makin lama makin meningkat, makin lama makin tinggi. Ya, Alhamdulillah, sebelum roh sampai ke kerongkong ataupun sebelum terbit matahari sebelah barat. Itu dia, dua tempat. Berarti banyak tempat yang boleh kita luangkan masa. Jadi kalau kita duduk-duduk menung ni, masih lagi ada ruang istighfar lah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita semua. Mudah-mudahan Allah berikan kita terbaik tempat yang terbaik di akhirat bersama para nabiin wa syuhadai wa salihin. Insya-Allah baik. Jadi kita sambung balik pelajaran kita yang masih membicarakan tentang daripada buku ensiklopedia akhlak salaf ya. Di mana kita berada di dalam muka surat yang ke-95 98 kelas ya, 98 yang mana ianya membicarakan bagaimana cara mencapai akhlak mulia kita dah perincikan pada pelajaran yang lepas beberapa perkara dan sekarang kita masuk uh, dalam yang ke-13 yakni dalam bab yang ke uh, yang terakhir untuk mendapat menjadikan kita orang yang boleh mengislahkan ya menjadikan akhlak yang mulia pertama mengi, uh, yang ke-13 ini mengingat nikmat syurga dan mengingat azab neraka. Okey. Perjalanan muka uh, surat 99 dan perjalanan berkaitan dengan iman kepada syurga dan neraka ini bergantung kepada diri kita, adakah kesungguhan kita untuk mempelajari tentang iman kepada Allah ataupun iman kepada syurga ataupun rukun iman tu kita macam mana kedudukan kita clear ataupun tidak tuan-tuan dan perempuan perkara ini adalah satu perkara yang berkaitan dengan kepercayaan kena ada dalam diri kita berkaitan dengan kepercayaan ini keyakinan yang betul-betul dia bukan macam kita sebut alah saya percaya adanya syurga Ya begitu saja tanpa ada detikan-detikan dalam hati kita, perasaan kita atau uh, uh, jiwa kita inginkan kepada syurga ataupun bila disebutkan neraka bagaimana perasaan kita, itu semua diambil kira kerana dia berkaitan dengan iman. Kalau kalau sekadar kita sebut sahaja tapi tidak ada rasa perasaan langsung dalam jiwa kita tentang syurga ataupun neraka, ianya merupakan krisis keimanan kita. Yang kalau kita sebut apa-apa pun dia tidak akan berjaya. Ya. Lepas tu kita mengharapkan Allah berikan syurga. Ada masalah sebenarnya. Jadi cara yang paling baik dalam bab ini penghayatan dengan penghayatan yang sebenar-benarnya itu amat penting. Supaya kita menghayati apa di syurga yang Allah katakan dan apakah neraka yang Allah katakan. Baru ada inisiatif kita untuk bergerak dan membawa kepada kebenaran ini. Baik. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda muka surat 99 Yunadi munadin inna lakum an tasihu fala tasqamu abada wa inna lakum tahyu wa fala tamutu abada wa inna lakum tashibbu fala tahramu abada wa inna lakum tan'amu fala tabtaisu abada fadhalika qaulullah qauluhu ta'ala Wa nudu antilkumul jannatu بِمَا bima kuntum ta'malun. Okey. Itulah penyeru di syurga berseru sesungguhnya kalian akan sihat dan tidak akan pernah sakit selamanya. Kalian akan hidup dan tidak akan pernah mati selamanya. Kalian akan muda dan tidak akan tua selamanya dan kalian akan hidup senang dan tidak akan pernah susah selamanya. Yang demikianlah dalam tafsir firman Allah ya diserukan kepada mereka itulah syurga yang telah diwariskan kepadamu kerana apa yang telah kamu kerjakan ya ini di antara perkara yang amat penting untuk kita ketahui bahawa bila Allah mengatakan aa, berkaitan dengan aa, kedudukan syurga ianya diterangkan oleh Rasulullah sesungguhnya kalian akan sihat dan tidak pernah sakit ya kalian akan sihat dan tidak pernah sakit. Jadi maksudnya kalau hari ini kita sakit itu, sakit ini, kencing manis, darah tinggi, ya, maka ianya pada waktu di sana tidak ada, hilang semua. Ya, tak ada sakit, tak ada sakit. Berarti tak ada walaupun bersesema ber, tak ada. Ya, tak ada langsung. Masya-Allah, ya. Jadi oleh kerana itu ianya merupakan nikmat, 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 nikmat. Kemudian kalian akan hidup dan tidak akan pernah mati. Ya, jadi dikatakan kalian uh, akan hidup tidak akan tidak akan mati kerana dalam peristiwa itu kita tahu bahawa orang yang Uh, bila ahli syurga dimasukkan syurga semuanya dan ahli neraka masuk ke dalam neraka semuanya dah tak ada siapa lagi dalam neraka tu di kalangan orang yang beriman walaupun sebesar zarah ataupun sebesar atom nukleus tu tak ada dah orang yang beriman maka dibawa malaikat membawa ya malaikat membawa uh, satu binatang yang bentuk seperti kibash ataupun kambing biri-biri Lalu dia bawa, dia kata kenal ke? Waktu tu secara automatik kita kenal. Ya? Kita sebagai orang yang beriman dengan perkara yang raib right begini, kita akan kenal. Ya? Lalu dikatakan ahli syurga, kenalkah kamu? Dah kita terangkan pada pelajaran yang lepas. Lalu mereka mengatakan kami kenal. Yang tu, yang ahli neraka pun tahu apa dia nyawa. Eh nyawa pula, kematian. Ya, jadi kematian ini adalah satu program yang agak menarik yang hanya Allah yang mengetahui siapa yang buat komputer ni ataupun buat install, download apa semua. Dia mungkin tahu maklumat-maklumat yang mengasingkan satu program-program-program tu. Ya Allah telah masukkan dalam diri kita program ini bersama roh. Ya, program ini bersama roh. Jadi kalau kematian ini dikeluarkan bersama roh, mak maksudnya orang tu mati ya orang tu mati jadi roh ini berada di alam lain pula lihat ya kematian yang dibawa itu diinstalkan bersama kita di alam roh sana lepas tu dibawa dimasukkan ke ke alam bumi alam perut ibu dimasukkan roh maka di situ kematian mengikut kematian mengikut sampai hari ini yang kita hidup ini kematian mengikut dengan roh lalu bila dicabut nyawa kematian ikut kita berada di alam barzakh pula ya sampai di alam barzah yang dikategorikan alam akhirat ya maka kita berada di situ sampai kiamat sampai kita berada di mahsyar maka kematian itu berterusan ikut sampai kita masuk syurga dan sampai kita masuk naudzubillah kita pula sampai seorang itu masuk neraka ya sampai ya orang itu masuk syurga ataupun orang itu masuk neraka dan bila sampai di situ kematian masih ada kematian masih ada lalu kematian itu Allah kumpulkan. Bagaimana? Itu yang disebutkan dalam hadis. Seperti Seekor Kibash. Ya. Lalu dikatakan, tahukah kamu? Maka orang yang berada di kalangan ahli syurga dan ahli neraka mereka tahu, kenal dah itu kematian. Lalu bila dibaringkan oleh malaikat tersebut dan disemblehkan uh, kematian tersebut dengan arti kata lain, kematian itu mati. Ya. Kematian itu mati. Dia dah tak ada hidup dah maka diistiharkan kepada orang-orang syurga duduklah kamu dalam syurga untuk selama-lamanya yakni tak ada mati dan dikatakan kepada ahli neraka hiduplah kamu dalam neraka untuk selama-lamanya dalam keadaan diazab dan tidak akan mati maka kedua-duanya mengetahui bahawa mereka akan kekal abadi okey jadi itu dia Menarik sekali dalam bab ini agak bagi orang yang mengkaji terutamanya bagi mereka macam kita ni sekalangan educated yang terpelajar yang pernah berada di aliran sains ataupun ambil beberapa subjek sains ya fizik dia akan mengetahui benda-benda ini ya ataupun biologi dia akan ketahui benda-benda ini sedikit sebanyak ya dalam bab-bab yang hanya Allah yang mengetahui hakikatnya tapi kita boleh faham beberapa perkara. Okey baik. Kemudian kalian akan muda dan tidak akan tua selamanya. Kita ingat kita di dunia ni kalau kita hidup berterusan kita akan muda. Tak. Makin lama makin tua. Ya. Dulu saya dengar janggut pun dah putih, merah kan. Dulu Masya Allah. Ya. Hitam. Tetapi sekarang dah tua. Kena terima hakikat kita akan tua. Ya, perjalanan yang telah diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ayat al-Quran dan hadis ini menggabungkan perjalanan yang cukup menarik. Ya, siapa yang pernah ada saya punya aa, apa nama aa, graf perjalanan hidup liku-liku hidup tu dia akan menyaksikan bagaimana itu adalah perjalanan kita ataupun siri beriman dengan hari akhirat secara terperinci. Bagaimana kita dihidupkan di alam barzah, kita mati itu alam nazak, masuk ke alam barzah. Lepas tu tiupan sangka kala yang menghancurkan alam semesta. Kemudian tiupan sangka kala kedua yang menghidupkan semula. Lepas tu kita masuk ke hasyar, padang mahsyar. Maka di situ dibahagikan syafa'ah yang syafa'ah yang terbesar. Yang mana Rasulullah sahaja yang mampu untuk memberi syafa'at, para Nabi tidak mampu. Syafa'atul Uzma'ah yang dikatakan itu yang mana untuk meringankan perjalanan kita di di mahsyar. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, di mahsyar satu benda yang menakutkan. Di mahsyar adalah satu benda yang akan kita ambil hasil yang kita tuai pada hari ini. Ya, nauzubillah min zalik. Beristighfarlah kita. Ya, siapa yang memahami konsep mahsyar dia akan mengetahui perjalanan yang penuh dengan liku-liku ini. Maka lepas tu lepas syafa'at itu maka diberikan penyerahan kitab, lepas penyerahan kitab diberikan kepada kita hisab, maka lepas penyerahan lepas hisab maka kita akan dimizankan, ditimbangkan amalan. Dah confirm orang kafir dia tidak ada apa-apa amalan dia, confirm walaupun dia itu penolong rasul seperti Abu Talib, ya, tetapi apabila dia tidak mengiktirafkan Allah itu sebagai Tuhan hanya dengan ucap kalimah la ilaha illallah sahaja. Ya. Dia, tidak mau mengucap maka dia pun dimasukkan ke dalam kategori ahli neraka. Maka apabila sampai di mizan maka orang kafir dikeluarkan ya mengikut tuhan-tuhan mereka yang mereka sembah kala berhala, berhala-berhalalah mereka ikut menuju ke neraka. Habis dah. Perjalanan orang kafir habis dah. Tetapi perjalanan orang Islam terbahagi kepada dua ia yani orang mukmin dengan orang munafik <coughs> orang mukmin dan orang munafik terbahagi kepada dua ini maka di depan sana ada telaga haud orang yang beriman akan dapat masuk munafik tak dapat masuk termasuk ahli bidah ah dalam bab itu dikategorikan sebagai munafik mereka tak dapat masuk kemudian dibawa ke depan lagi sampai satu tempat yang dikatakan ujian ke atas orang mukmin mengenali pencipta mereka Yauma yud'ana ila sujud fala yastati'un. Pada hari yang mereka diseru untuk sujud kepada Allah, di dunia mereka tak sujud, tak mampu mereka sujud. Maksudnya kategori orang munafik. Orang munafik ni sujud. Itu pasal dalam bab solat kita kena berhati-hati. Walaupun kita solat, betulkah solat kita mempunyai ciri orang yang beriman? Ataupun solat kita mempunyai ciri orang munafik? Ya bila solat serupa dengan ciri orang munafik pada hari diarahkan sujud tak mampu sujud. Kenapa? Karena mereka mengingati Allah hanya sedikit sahaja. Mereka tidak mengingati Allah seperti mana yang Allah arahkan. Eh tuan-tuan dan puan satu benda yang amat penting dalam bab tauhid ini. Ya saya nasihat sangat-sangat Kenapa Masalah tauhid, masalah penentu kita syurga ataupun neraka. Berjaya ke tidak di alam mahsyar kita ataupun di alam barzah kita adalah masalah tauhid. Oleh kerana itu kena beriman kepada Allah seperti mana yang diajarkan oleh Rasulullah. Yang dipahami oleh tiga generasi yang terbaik, sahabat tabi'in, tabi'at tabi'in. Bila orang mengatakan, eh tak apa tauhid falsafah, datang kata sifat 20. Tuan-tuan dan perempuan Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, ya Khalifah Ar-Rashidin Imam Ash-Syafi'i tak tahu bab sifat 20. Habis ikut je Rasulullah. Fa in amanu bimislima aman ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kalau Rasulullah tahu kita akan ikut. Bakti Rasulullah tahu sifat 20 kita akan ikut. Masalahnya Rasulullah tak tahu sifat 20. Tak tahu pun kaedah membahagi-bahagi. Karena sifat 20 itu penyelewengan selepas sifat 20 itu berlaku dalam mentakwil sifat-sifat Allah yang lain itu yang puncanya yang jadi tak kena tu. Okey, jadi itu dia. Oleh kerana tu bila sampai di di mahsyar nanti dia akan jadi isu apabila disuruh sujud tak mampu untuk sujud. Maka dikeluarkan mereka ke satu tempat yang mana tempat ini dikumpulkan ya seperti mana kita nak a uh, departure kita naik kapal naik kapal terbang ada satu ruang untuk departure sebelum masuk ke dalam kapal terbang. Ya? bila kita berada di ruang itu, tiba-tiba dipisahkan antara orang munafik dan orang yang beriman. Dipisah. Bila dipisah tu, diistiharkan. Malaikat mengistiharkan. Nun di sana ada syurga. Tuan-tuan dan perempuan, bayangkan bila kita dengar di sana ada syurga, terus hati melonjak nak pergi. Allah keluarkan cahaya. Zoom, tum, tum, tum. Kepada orang yang beriman. Orang munafik tak ada cahaya. Orang yang beriman walaupun sebesar zarah iman dia keluar cahaya. Ini dia pentingnya iman yang betul. Tuan-tuan dan perempuan, pentingnya iman yang betul. Maka keluarnya cahaya ini mulalah perjalanan orang munafik cuba nak masuk ke tempat orang mukmin Tak boleh. Dia terhalang. Lalu dikatakan pergi cari jalan kamu, cahaya kamu sendiri. Pergi-pergi kat belakang nampak satu pintu nampak bercahaya ingat di sana ada cahaya dibuka-buka neraka rupanya. Zoom tarik. Di situ orang munafik terus masuk ke neraka. Yang paling menakutkan kemasukan neraka mereka itu mula-mula mereka ingat mereka berjaya disebabkan iman mereka. Yukhadi'un Allah. Mereka menipu Allah. Wama yakhda'una illa ampusahum wama yashurul mereka tidak menipu melainkan diri mereka sendiri sedangkan mereka tak perasan ya akhirnya di sana mereka ditarik masuk neraka tuan-tuan dan puan-puan bukan masuk neraka ala kadar innal munafiqina fi dalkil asfali min annar sesungguhnya orang munafik itu di bahagian terbawah sekali dalam neraka. Bakti lagi teruk daripada orang kafir. Nampak tak tuan-tuan dan perempuan? Na'uzubillah. Oleh kerana itu sifat munafik bukan sifat orang yang beriman. Kita kena berhati-hati dalam bakmi. Takut kepada Allah. Okey? Jadi nampak clear dalam hadis tersebut. Lepas tu baru kita melintasi. Kita berada di kawasan neraka. Dibentangkan jisr. Yang ini titian. Maka di situ Allah dah bagi tahu nun di sana syurga. Kita pula ya dengan tidak ada sesiapa yang tak ada iman nak juga pergi. Dah tahu dah sana ada syurga. Kita dah diazab di mahsyar sana. Maka di situlah orang yang diberikan kelebihan berjalan begitu laju dan orang yang perlahan maka dia akan merangkak meraba-rabakan apa di kawasan itu kawasan gelap. Ya. Subhanallah. Macam mana nak berjaya kita? Kalau tidak kerana ada imannya dan rahmat Allah kepada kita. Sehingga para Nabi mengata, mengatakan di waktu itu, Allahumma salim salim. Ya Allah selamatkan, selamatkan. Subhanallah. Jatuh. Orang munafik dah masuk neraka. Hanya orang-orang yang ada, orang yang beriman, mungkin dia berdosa, tidak dinafikan, maka dia pun melangkah juga. Melangkah juga, melangkah juga. Ya, Dimasuk neraka Sampai yang dikatakan Di kalangan mereka ini Yang masuk neraka Yang disebutkan jahanamin Ya Banduan jahanam Sampai juga mereka di Kaki Kaki uh, Di apa Di Belah Sana Selepas neraka tu Habis dah Kita ingat habis dah Alhamdulillah Aku dah boleh masuk syurga Tak ada lagi satu perhentian Yang disebutkan sebagai Al-Qantarah Al-Qantarah ini nak balas balik. Kamu pernah buat dengan orang mukmin kan? Ha, apa dia pukul ke apa ke kan? Maka orang tu tak dapat nak balas. Itu pasal kadang-kadang bila orang, seorang tu kata, okey, uh, kita jumpa ke akhirat. Aku balas kamu ke akhirat. Kat situlah Al-Qantarah. Tuan-tuan dan perempuan, bila kita fikirkan balik, dia pukul kita sikit je. Ya, kita nak balas ke akhirat. Memang berbaloi lah kalau nak balas. Tetapi tahu tak? berbaloi dari sudut istilah kita. Tetapi sebenarnya di sisi Allah nilainya tidak berbaloi. Kerana apa? Kita boleh mampu mampu masuk syurga tiba-tiba ditahan sebabkan nak balas tampar sikit je. Sebab so, tak berbaloi lah. Ya. Nak tampar sikit, nak cubik sikit, nak ketuk sikit, nak maki hamun sikit. Itu je. Kalau misalnya kita ni Alhamdulillah Allah kategorikan orang yang di antara orang yang pertama masuk, akan masuk syurga. Tiba-tiba kita dah buat perjanjian. Aku balas kamu di, di akhirat kelak. Kita terpaksa menunggu untuk menunaikan janji kita. Entah-entah orang tu di, di kalangan orang yang tak akhir masuk syurga. Masuk neraka bertahun-tahun kita duduk tunggu. Ya Allah lambatnya dia ni aku nak masuk syurga. Oleh kerana tu Rasulullah mengatakan dalam hadis. Maafkan. Maafkan apa yang mereka buat maafkan maafkan kenapa bila kita maafkan bakti laluan kita makin dekat dengan syurga makin dekat makin dekat makin dekat dan akhirnya kita dapat masuk syurga dengan baik ya subhanallah ya ini di antara gambaran perjalanan liku-liku kita di di akhirat kelak baik Di sisi lain pula apabila seorang Muslim mengingat betapa dahsyatnya hari kiamat dan betapa pedihnya azab Allah bagi para penghuni neraka, dia pasti terdorong untuk menjauhi akhlak yang tercela dan memilih agar terus menerus berjalan di atas kebenaran. Lihatlah salafus soleh, generasi awal Muslim yang patut kita semua teladani sepanjang masa. Setiap kali mengingat pedihnya seksaan neraka, sikap mereka langsung berubah sungguh begitu seolah-olah neraka terse tersebut terpampang jelas di pelupuk mata mereka kerana begitu takut dengan azabnya ya itu dia dalam keadaan orang-orang tiga generasi yang terbaik ini ya itu pasal hanzalah seorang penulis wahyu Rasulullah dia mengatakan telah munafik hanzalah disebabkan bila duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya teringat dunia eh, teringat syurga tu dan neraka seolah-olah benda tu nampak di depan mata tetapi bila balik ke rumah dengan anak bini dia, dengan program-program dia, dia terlupa. Jadi dia mengatakan dalam kisah ini ya bahawa bagaimana Rasulullah dapat menyampaikan mesej dengan terang yang nampak seolah-olah neraka itu depan mata, syurga itu depan mata. Dan kita nakkan perasaan itu ada. Sebab mengenali Allah dengan cara yang betul itu amat penting. Mengenali syurga dan neraka dengan cara betul itu amat penting kerana dia memainkan peranan keyakinan kita, keimanan kita bagaimana di waktu kita mengenali mengenalinya Allah itu, maka kita apa yang kita lakukan. Perasaan takut tu ada yang menyebabkan kita takut untuk melakukan kejahatan. Amat penting tu. Amat penting. Ya. Sebab pasal bila sampai tahap perkara yang besar, ya apatah lagi dalam pilihan raya sekarang ni kita lihat ya naudzubillah rasuah akan menjadi satu benda yang berbahaya ya. iman yang akan berbicara dalam bab itu naudzubillah baik Rasulullah bersabda yu'ta bi jahannama yawma idhil laha ma'a kulli zimam, Ma zimam malakin pada hari kiamat neraka akan didatangkan ia memiliki tujuh puluh tali kengkangan. Tujuh puluh tali kengkangan. Salah tu tujuh puluh ribu tali kengkangan. Tolong betulkan. Ya tujuh puluh ribu. Mana pen ni? Neraka akan didatangkan ia memiliki 70000 tali kengkangan dan setiap tali kengkangan ditarik oleh 70000 malaikat. Okey. Bakti besar. Tetapi nilaian neraka dengan syurga adalah jauh. Ya, nilaian syurga dia tidak seperti neraka. Syurga tidak didatangi. Syurga sudah dihamparkan di di alam sana. Tetapi neraka didatangi seolah-olah ianya seperti dikatakan kawah Ya Satu benda yang boleh dibawa Ditarik Maka ditarik oleh tujuh puluh ribu Dia mempunyai tujuh puluh ribu tali Dan satu tali tu Tujuh puluh ribu malaikat yang menarikkannya Menunjukkan betapa besarnya neraka itu Dan kenapa ditarik oleh tujuh puluh ribu Malaikat hanya Allah yang mengetahui Tujuh puluh ribu satu tali Kalau tujuh puluh ribu kali Tujuh puluh ribu Maka ianya merupakan satu benda yang besar Ya Maka ianya akan menyebabkan satu perkara yang menakutkan, apatah lagi neraka yang bersifat agresif. Ya, neraka ini memeglore mem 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 ber kata orang, memberontak kata orang. Ya, dia nakkan, dia waktu itu Rasulullah mengatakan dia mempunyai telinga, mempunyai mata, mempunyai mulut. Dia kata mana orang-orang yang, yang jahat? Kenapa kita menyaksikan dalam hadis Rasulullah saw mengatakan? adalah eh, dalam Al-Quran sendiri Yauma naqulu li jahannam mahalim Pada hari Allah mengatakan ya kami katakan wahai neraka apakah kamu telah penuh apa dijawab Yauma naqulu li jahannam mahalim talati wa taqulu hal mazid dia berkata ada yang nak tambah lagi maksudnya begitu sekali ya sifat neraka yang kecil itu yang dihenyak-henyakkan orang sampai dah penuh lepas tu di ditanya pula adakah dah penuh dia kata ada lagi ke nak tambah ya masyaallah begitu dahsyat tetapi syurga yang terbentang luas dia tidak akan penuh ya tetapi manusia tidak teringin ya ramai manusia tidak berminat pada syurga naudzubillah pasal keimanan perlu dibicarakan diajar kepada diri kita dahulu dengan cara yang betul supaya ada perasaan takut kepada Allah nakkan syurga takut kepada neraka okey kita tidak bisa membayangkan betapa dahsyatnya azab neraka namun kita mengetahui mengenai azabnya yang paling ringan yakni seperti mana yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih inna ahwana ahli an-nari azaban man lahu na'lani wa shirakani min narin yaghli min huma dimaghuhu kama yaghli mirjalu ma yara an ahadan ashad min azaban wa innahu la ahwanuhum azaban Sesungguhnya penghuni neraka yang paling ringan azabnya ialah orang yang memakai sepasang sandal dan sepasang tali berbuat dari api neraka yang kerana itulah otaknya menjadi mendidih seperti mendidih air di dalam periuk ia melihat bahawa tidak ada orang yang paling pedih seksaannya selain dirinya padahal sesungguhnya dia adalah penghuni neraka yang paling ringan seksaannya tuan-tuan dan puan paling ringan seksaannya seperti itu Ya, na'uzubillah. Dan boleh bayangkan apa yang paling berat dan yang lain-lain. Ya, hanya Allah yang mengetahui dan kita minta lindung kepada Allah daripada azab neraka. Ya, jangan kita bermain-main dalam bab ini. Ya, na'uzubillah min zalik. Tuan dan perempuan, selamatkan diri kita dari neraka. Ya, masing-masing nafsi-nafsi. Tak ada siapa yang boleh menyelamatkan diri kita melainkan kita kena berusaha dan minta rahmat Allah untuk mengampunkan dosa kita. Baik. Mari perbaiki akhlak kita sebelum semuanya terlambat. Jangan biarkan penyesalan tidak berhujung yang mencela kita di kemudian hari seperti menimpa manusia derhaka. Saat melihat neraka di depannya, dia berkata, oh mengapa semasa hidup aku tidak mahu mengerjakan kembali kebajikan di akhirat. Ini ya, ini di antara perkara yang berlaku. Di antara perkara yang berlaku, penyesalan ada beberapa tempat yang kita dah bicarakan. Pertama, penyesalan pada hari waktu roh kita dah sampai di alam nazak tu di kerongkong ataupun pada hari matahari terbit sebelah barat penyesalan telah bermula di waktu itu sekarang ni kita tak rasa menyesal lagi pasal kita rasa panjang umur aku lagi ya tetapi bila sampai waktu itu kerana apa terbukti Firaun apabila dah tenggelam yang terakhir itu datang penyesalan dia dia mengatakan aku beriman kepada Allah ya kepada Tuhan Bani Israel tapi dah tak guna dah ya penyesalan yang pertama kita tengok dalam surah Al-Munafiqun ayat yang ke-10 pula, ya penyesalan bagaimana orang tu yang masih hidup, ya uh, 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 di alam nazar nak dihidupkan, uh, nak diberikan sikit nyawa lagi untuk melakukan amalan soleh dan bersedekah. Itu penyesalan. Dan begitu juga diceritakan pada alam nazar beberapa penyesalan yang lain. Itu pertama. Dan kedua, penyesalan alam kubur. Yang mana penyesalan itu di berlaku bila dia tidak boleh menjawab soalan muka dan nakir. Tuan-tuan dan perempuan, ia asas. Masalah yang pertama sekali, marabuka tu, oleh kerana tu akidah kita, tauhid kita kena clear. Ya, Bayangkan, kalau kita sebagai guru nakkan peperiksaan itu, ya pelajar jawab seperti mana yang terdapat dalam buku. Saya tertarik waktu di Pakistan budak-budak medical Belajar medik Dia cerita orang Pakistan ni Dia kena hafal sebiji seperti dalam buku Kita orang Malaysia lain Tak kuat nak mengapal Tetapi orang Pakistan dia kuat hafalan Dia kena hafal sebiji seperti dalam buku Salah terus potong Kita ni kalau salah masih lagi dia uh, ringankan Tapi mereka terus dipotong Tuan-tuan dan puan Apabila kita diarah beriman pada Allah Ya, pembelajaran mengenali Allah tu kena clear. Jawapan dia kena clear. Beriman kepada Allah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, asma' Wa sifat mesti clear Den dengan kedudukannya. Ya. Salah jawab memang tak boleh jawab. Salah beriman memang tak boleh jawab Di dalam kubur. Memang tak boleh. Jawapan tak betul. Tak seperti dalam buku. Nak terima, seorang guru nak terima. Ha? Takkan terima. Orang sebut lain, dia jawab lain. Orang kata begini, dia kata begini. Kita tidak akan terima. Subhanallah. Tiba-tiba Allah bertanya, Marrabbuka, siapa Tuhan kamu? Kita memang takkan dapat jawab kalau kita tidak beriman dengan cara yang betul. Kalau kita beriman selain daripada Rasulullah Bawa, takkan dapat jawab ah ah la adri la adri itu yang berlaku yang Allah ceritakan sendiri di situ akan datang penyesalan di akhir kisah dia di dalam kubur yang direwayatkan oleh Bara Ibn Ibnu Ibnu uh, Bara bin Azib menceritakan bagaimana orang yang dalam kubur tu akhirnya ya ditunjukkan amalan jahat dia tu maka dia mengatakan ya Allah jangan dirikan kiamat itu penyesalan dan sekarang kita menyaksikan penyesalan yang berikutnya di alam akhirat pula. Ya, okey penyesalan alam akhirat Allah ceritakan. Kalla idza dukkatil ardu dakan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wajiyauma idzin bijahann yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya qaddamtu li hayati Okay. sekali kali tidak apabila bumi digoncangkan berturut-turut dan datanglah tuhanmu dan malaikat berbaris-baris dan pada hari itu diperlihatkan neraka jahanam pada hari itu sedarlah manusia tetapi tidak berguna baginya kesedaran itu dia berkata alangkah baiknya sekiranya dahulu aku mengerjakan kebajikan untuk kehidupan ini ya subhanallah bila dia menyaksikan neraka jahanam itu maka datanglah perkataan yang dikeluarkan ya dalam hadis ayat ini apa ya? dikatakan yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati dia berkata alangkah baiknya aku memperbaiki kehidupan aku di dunia dahulu ni dia kita sekarang ini dia kehidupan kita tuan-tuan dan puan jangan sampai ajal disampai ke kerongkong dah tak boleh dah ya jangan sampai bila kita mati baru kita ingat urusan dunia dah jangan sekarang ni ada masa untuk beristighfar istighfar ada masa untuk bertaubat bertaubat okey kemudian sebagai penutup mari kita merenung sabda nabi sallallahu alaihi wasallam an amin ahli dunia min ahli nar Yawmal qiyamah fayusbagu fin nar sabghatan summa yuqalu yabna adam hal raaita khairan qattu hal marra bika na'iman qattu fa yaqulu la wallahi ya rabba ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا في أهل الجنة فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط هل مر بك شدة قط فيقول لا والله يا رب ما مر بي بؤسا بؤسا قط ولا رأيت شدة قط. Okay. Di hari kiamat kelak seorang penghuni neraka yang paling nikmat hidupnya di dunia akan dihadirkan. Kemudian dicelupkan ke dalam neraka sekali celupan. Lalu ia ditanya, "Hai anak Adam, apakah kamu pernah melihat kenikmatan? Ya, apa yang kamu pernah merasakan di dunia?" Dia menjawab, "Demi Allah, tidak pernah wahai Tuhanku." Ya, ini di antara perkara yang menggerunkan. Apabila orang yang melampaui batas dalam kehidupan dunia jutawan billion A lah ya apa lagi nak sebut gelaran lagi trillion A ke apa ke yang paling penting dalam diri mereka tu orang yang paling dapat nikmat di dalam dunia dan kaya apa nak dia petik jari je okey datang semua apa dia nak ya maksudnya sampaikan seperti korun orang tu yang menyebabkan orang keliling alangkah baik aku jadi seperti dia kan begitu ditunjukkan kepadanya. Lalu dibawa dia ke neraka. Dicelum sikit je. Celum sikit je. Terus nekmat dunia tu hilang kepadanya. Nak tahu nekmat dunia, itulah dia. Ya, nekmat dunia. Yang menyebabkan dia masuk neraka. Ditanya ada tak? Kamu ingat tak balik ke nekmatan dunia? Tak ada apa yang aku dapat di dunia. Ya, ini merbahaya. Kenapa? Tuan-tuan dan perempuan, bila sampai di saat-saat yang begitu, berarti kita dah tak boleh nak reverse balik, tak boleh nak taubat balik. Kita taubat pun tidak diterima oleh Allah. Kenapa? Kamu telah menyaksi alam akhirat. Itu pasal di antara masalah kita bila kita mampu untuk menyaksi alam ghaib seperti awal uh, alam nazak tu, taubat kita dah habis dah. Tak diterima kita menyaksikan malaikat, kita menyaksikan neraka. Waktu itu dah hanya, dah baru nak percaya. Sedangkan kepercayaan itu diperlukan di waktu kita tak nampak. Alam ghaib tu. Ya. Hantu boleh pula kita percaya. Tapi tang sini kita tak percaya. Covid boleh kita percaya. Tang Allah kita tak percaya. Tang syurga neraka kita tak percaya. Ini masalah iman kita. Okey, kemudian. Lantai dihadirkan seorang penghuni syurga yang paling sengsara hidupnya di dunia. Ya, dia teruk hidup dengan penyakit dengan kemiskinan dan apa juga lalu kemudian dimasukkan sesaat sahaja dalam syurga lalu ditanya hai anak adam apakah kamu pernah kesengsaraan apakah kamu pernah merasakan di dunia dia menjawab demi Allah tidak pernah wahai tuhanku aku tidak pernah sengsara dan aku tidak pernah melihatnya sama sekali bakti habis ya terlupa dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah dia jadi terlupa ya, hilang ingatan dia menyebabkan dia merasakan tak ada apa-apa urusan dunia yang ada urusan akhirat. Ia ni hilang dan ini mengisyaratkan kepada kita bila kita masuk syurga nanti apa sakit-sakit kita di bumi ni dah tak ada apa-apa bagi kita. Tidak ada nilai. Dia jadi lupa. Ya kan apa? Syurga. Oleh kerana tu penyakit di muka bumi ni adalah balasannya syurga. Orang yang buta mata, Ya Allah berikan syurga orang yang sakit tu sakit ni Allah akan ampunkan dosa dia dengan arti kata lain semua bentuk penyakit adalah siri pengampunan yang Allah nak bagi dengan secara tidak langsung masya-Allah ya, kita dapat siri diampunkan Allah dengan cara tidak langsung Baik Hendaklah kita banyak merenungi betapa nikmatnya gambaran tentang syurga serta betapa pedihnya gambaran tentang siasaan neraka agar kita terus terpacu untuk meraihkan akhlak mulia dan mampu melawan hawa nafsu yang terus menjerumus kita kepada akhlak tercela. Ya Allah, hanya kepada kamu kami mohon keampunan dan pertolongan anugerahkanlah kepada kami akhlak mulia dan jauhkanlah kami dari akhlak tercela. Amin. Ya Rabbal Alamin. Okay, baik. Kita masuk bab yang berikutnya. Bab ikhlas. Ya, ini di antara bab yang penting dalam siri amalan-amalan kita. Kerana amalan apa? Ikhlas. Kita buat baik dengan orang. Ha, ada udang sebalik batu, itu bukannya ikhlas. Ya, benda pula zaman-zaman dekat pilihan raya ni. Ya, buat baik berbagai-bagai bentuk kebaikan. Oh, duit tak sayang. Perbinaan tu, perbinaan ini, apa lagi? Semata-mata nak beli hati rakyat, lepas tu dia buat tak baik dengan kita. Kita tak nak begitu. Ya, buat betul-betul kerana Allah bermula start A sampai Z seharusnya. Amal kebajikan. Ya, tetapi zaman ini memerlukan kamera pula. Itu yang jadi kadang-kadang ikhlas tu macam dah tak ikhlas. Dia ya, nak sedekah tu nak uh, tangkap gambar sekejap. Oh, dia nak macam itu. Ya, bukan. Kadang-kadang kita mengatakan yalah, mengikut niat masing-masing. Ya. Tetapi kenapa? Kerana untuk utamanya zaman yang nak kena bukti sebagai bukti ya maka dia terpaksa maka itu mudah-mudahan Allah kategorikan bagi dia ikhlas tetapi kalau tidak dia akan buat tanpa kamera maka itu di antara kategori ikhlas yang terbaik diceritakan bahawa salah seorang cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya uh, siapa ke nama dia ya yang mana pada tiap-tiap pagi sebelum subuh tu orang-orang miskin akan mendapati ada ya sedikit gandum di depan rumah mereka masing-masing. Ya. Tak tahu siapa yang bagi. Kerana orang yang bagi tu pun dalam keadaan menutup mukanya. Dia ya, letak. Orang cuba tengok. Tak tahu. Tak tahu. Memang tak tahu. Tapi penting bagi orang miskin. Ya hampir setiap-tiap malam. Ya. Tiap-tiap pagi bila bangun. Dia dapati ada. Ya. Makanan ya, seperti gandum ataupun roti di depan rumah mereka. Lalu mereka cuba mencari maklumat siapa-siapa tak dapat. Ya, licik orang yang bagi itu licik. Ini di antara sedekah sir ya, yang cantik. Yang mana dia tidak memerlukan tunjuk macam kita lah kan. Ya, nak bersedekah tak payah dah nak tunjuk-tunjuk kan. Kecuali dalam bentuk zakat tu ha, kena bagi tahulah. Yang lain tu tak payah. Mungkinlah nak bagi tahu pun tak apa. Supaya Uh, bahagian tertentu mengetahui oh ini orang ni bagi ya, dia nak ni okey tak apa tetapi kadang-kadang dia nak bagi itu tanpa disedari sebenarnya tanpa disedari dia nak bagi ya merahsiakan apa yang dia, dia transferkan siapa hamba Allah ni dia tulis hamba Allah aja okey ini di antara perkara yang menarik ya yang dikatakan orang-orang yang mempunyai kehebatan dia tersendiri tetapi ingat syaitan akan kacau orang-orang yang begini kerana apa? dia akan datang unsur riak. Uh, unsur bukan ujub. Unsur ujub. Riak untuk menunjukkan kepada orang. Tapi ujub, dia rasa megah sendiri, syok sendiri. Ya, aku ni hebat boleh buat. Lawan. Okay. Dalam baik itu kena lawan. Okay. Jadi, bila didapati dalam peristiwa tu hari kematian. Ya, uh, hari kematian orang tu uh, cucu Nabi tu tak ada apa, -apa. orang tak perasan. Tetapi pada hari kematian tu, bermula hari kematian tu sampai hari kedua, hari ketiga dan hari seminggu tak ada apa-apa. Orang miskin buka-buka tak ada barang. Barulah mereka mengetahui bahawa orang yang bersedekah itu adalah sifolan ataupun cucu-cucu Nabi inilah. Ah, tapi bukan cucu Nabi yang skamer ya. ya. Bukan cucu Nabi yang skamer macam baru ni. Ya, cucu Nabi yang skamer. Ya, ini cucu Nabi yang betul-betul aaah maka dia akhirnya ya menjadi buah mulut kepada orang bahawa inilah contoh orang yang ikhlas yang memberi tidak mahu dikenali dan akhirnya dia tetap dikenali di akhir hayat sampai hari ini baik tetapi cucu skamer ya, pun dikenali sampai akhir hayat insyaallah kita kenal dia kawan-kawan ya. cucu skamer pun kita kenal ya kawan-kawan cucu skamer cucu nabi skamer pun kita kenal orang penyokong cucu skamer pun kita kenal ya. Jadi jauhkan mereka-mereka itu. -mereka ya. Karena kawan cucu skamer ni pernah buat penipuan atas nama uh, Museum Atifat Nabi di Kelantan dahulu. Ha. Jadi kalau Atifat Nabi tu pun dia skamer, ada ada tipu, yang lain jangan takutlah. Memang dia penipu je. Dia kerja dia menipu je atas nama Nabi. Ha. Kawan pula dengan cucu Nabi skamer. Hmm. Memang suai lah. Alhamdulillah. Maka sembahlah Allah dengan tulus ikhlas ke beragama kepadanya ya ini di antara surah az-zumar baik ikhlas kunci segala-galanya ikhlas yang dimaksudkan kita lihat akhlak mulia pertama dan utama yang wajib dimiliki oleh seseorang seorang mukmin adalah ikhlas iaitu mengerjakan segala sesuatu demi mengharap keredaan Allah semata-mata Ikhlas ini merupakan akhlak yang agung kedudukannya amat penting dalam setiap amalan. Baik amalan hati, amalan lisan maupun amalan badan. Bagaimana tidak demikian jika mengingati nilai tiap amalan di sisi Allah tergantung pada niatnya. Dan setiap Muslim beramal mendapatkan balasan sesuai dengan niatnya. Rasulullah bersabda. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma faman kanat hijratuhu ila dunya yusibaha aw imra'atin yang kihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. okay. dia ringkaskan dalam hadis ni. Faman kanat hijratuhu ila Allah, pertama sekali ila Allah. Dia ringkaskan. Maksudnya setiap amal tidak tidak lain bergantung pada niat dan setiap orang akan mendapat balasan seperti dengan niatnya. Siapa hijrahnya, ah ha, nampak dia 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 telah hilang ya. Lafaz tu dia telah hilang. Siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasulnya maka dia memperolehi pahala hijrah kerana Allah dan Rasulnya. Ah ha, tu dia. Itu lafaz tu hilang. Ya. Ha. Namun siapa yang hijrah kerana dunia yang dicarinya, diincarnya, dicarinya atau kerana wanita yang ingin dinikahinya maka hijrah itu hanya sebatas apa yang diniatkan okey jadi uh, famangkanat tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh buat note kat situ tanda dia mcin uh, had apa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imriin ma nawa okey situ buat garis ya yeah. kenapa hadis yang seharusnya ada dia terhilang hijratuhu ilallahi wa rasulih ha tu dia wa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Okey. Dalam tafsir siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasul maka hijrah dia akan memperolehi pahala hijrah kerana Allah dan Rasul. Ah ha, yang tu hilang. Dalam lafaz Arabnya terjemahan ada. Okey. Tetapi lafaz yang kedua faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha. Okey. Namun siapa yang berhijrah kerana dunia yang dicarinya atau kerana wanita yang dia ingin nikahinya. Okey, tu dia lafaz yang atas tu. Okey. Maka hijrahnya hanya sebatas apa yang dia niatkan. Okey. Jadi dalam dalam buku memang typing akan berlaku beberapa perkara lah. Saya bahagian penerbitan kita lihat memang berlaku. Kita ingat dah teliti dah keadaan terlepas pandang. Ya, tu pasal saya dalam aa, menerbit buku, ya, beberapa buku yang saya terbit, kadang-kadang kita berhadapan dengan masalah ini memerlukan editor yang boleh mengedit dengan cara yang lebih baik dan teliti. Ya, kalau kita edit tu, di antara punca buku saya lambat disebabkan masalah edit. Ya, kita tangguh-tangguh pasal nak edit tu, takut ada tersilap. Ya, ini di antara kesilapan. Tapi kita tahu tak sengaja. Ya, tak sengaja. Itu pasal Al-Quran, ya kalau bagi yang penulis-penulis buku ni ya kita tidak uh, tidak suggestkan dia menulis ambil type tu dia type that. kenapa kesilapan akan banyak berlaku bagi orang yang menulis tu pasal peringkat awal waktu permulaan penerbitan kita lihat itu berlaku tetapi kita ambil cut and paste cut and paste itu je yang mana dah ada dalam internet tu kita cut and paste dia akan lebih selamat ya dalam bentuk begitu okey kerana itulah Allah memerintahkan hambanya yang mumin Supaya senantiasa menjaga Keikhlasan dalam segala situasi Dan kondisi sehingga mereka Meraih darajat hamba yang mukhlis Ya, hamba yang mukhlis Satu darajat yang tinggi Yang mana kita nakkan darajat yang begitu Bagi hamba-hamba yang betul-betul untuk Mencari keredaan Allah Allah berfirman Dalam surah Az-Zumar Inna Anzalna ilaykal kitaba bil haqq f'abudillaha mukhlishan lahud din ala lillahi ddinul khalis sesungguhnya kami menurunkan kitab al-quran kepadamu muhammad dengan membawa kebenaran maka sembahlah allah dengan tulus ikhlas beragama kepadanya ingatlah hanya milik allah agama yang murni dari syirik okey jadi bila ayat ini diterangkan Allah katakan ya bagi saya saya beriman terus penting bagi saya ialah terus beriman dengan apa yang Allah kata dan saya akan cuba memahami maksud yang Allah terangkan dan terus beriman. Ya kerana Al-Quran kena tabiatnya begitu. Dia bukan sekadar baca oh sedapnya dia baca. Tak. Lepas tu kita tengok hmm, taharunya tak tetapi beriman dan cuba memahami dan cuba pasakkan dalam hati dalam perasaan takut, Al-Qur'an dan bersedia untuk melakukannya. Okey. Sesungguhnya kami menurunkan kitab al-Quran kepadamu Muhammad dengan membawa kebenaran. Okey, kebenaran tu terus set dalam minda bahawa ianya adalah satu kebenaran. Dalam Quran tidak ada satu pun penipuan dan kesalahan. Semuanya kebenaran. Okey. Kemudian, maka sembahlah Allah dengan tulus ikhlas beragama kepadanya ya berarti kita mengabdikan kepada Allah dengan ikhlas dengan meletakkan Allah pada sifat yang betul-betul sifat yang diarahkan ya dan tidak boleh beribadat dengan ada unsur syirik kepadanya kemudian ingatlah hanya milik Allah agama yang murni ini dari syirik ingat agama ini adalah milik Allah bila kita membicarakan agama milik Allah jangan pandai-pandai kita nak tambah nak tokok Jangan pandai-pandai cuba nak berijtihad dengan kejahilan kita. Jangan pandai-pandai kita katakan pada agama ni apa salahnya. Jangan kerana ini milik Allah. Bila kita tahu milik sebuah syarikat, jangan pandai-pandai nak edit milik syarikat tu. Itu yang jadi Tafsirul Rahman tu menjadi celaru. Ya, seharusnya tidak boleh diedit melainkan dapat pengesahan, ya. Jadi title seorang profesional dalam bidang tu jatuh status, uh, status uh, nilaian buku itu terus jatuh. Kenapa? Dia menjadi seperti kitab-kitab Injil yang boleh ditukar-tukar ikut suka hati siapa nak tukar. Dia jatuh. Itu pasal bila baju itu tidak melengkapi pakaian yang dikeluarkan oleh syarikat maka dia rejected, ditolak. Tiba-tiba tentang agama Islam apa salahnya? Agama kamu ke? Agama Allah. Agama kita ke? Agama Allah. Maka tidak boleh diubah. Eh, dahsyat. Tuan-tuan dan perempuan, kefahaman kita begitu. Bila kita membicarakan tentang Al-Quran, membicarakan tentang agama, puncanya agama kita rosak disebabkan orang-orang yang beragama tidak bertanggungjawab. Dia menyangka agama itu milik dia dan dia mentafsir ikut akal fikiran. Itu puncanya. Lepas tu skamnya kita ya, mengaku cucu Nabi. Skem kita, oh keturunan Nabi. Tak kiralah siapa-siapa yang mengaku diri keturunan Nabi. Kalau kamu mengaku keturunan Nabi, bercanggah dengan sifat Nabi itu dalam Al-Quran, dalam hadis, dah tak payah cakap. Secara otomatik tertolak. Kerana seorang cucu Nabi mesti bersifat dengan sifat Nabi. Kalau nak mengangkatkan darajatnya. Kalau cucu Nabi pun perangai macam Abu Jahal, perangai macam Abu Lahab, pak saudara Nabi itu, Ya, tak guna. Walaupun nama kamu cucu Nabi, tak guna. Inna akramakum inda Allahi atfakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah, Allah adalah orang yang bertakwa. Kalau kamu cucu Nabi, tiga generasi yang terbaik itu amat berharga. Keturunan Nabi itu amat berharga. Nilainya. Tapi lepas tu dia jadi cacah merba dah. Ya. Bukan orang tak respect. Kita memang agungi cucu Nabi. Tetapi dengan cara yang betul. Dengan sifat yang betul. Dengan salsilah yang betul ya dengan mengikut cara nabi tu dia kaedah dia cucu nabi pun mengaku cucu nabi ya habib-habib setengah mengaku cucu nabi merokok merokok oh, tak apa makro dah clear kementerian kesihatan para ulama ijtima -ish mengatakan haram oh, tak apa makro halau syaitan fu syaitan dia Mengaku cucu Nabi. Lepas tu apa akidah dia? Tak mengikut cara akidah Nabi. Dah penyelewengan berlaku. Tidak ada taksub dalam bab ini melainkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian Allah berfirman dalam surah Al-Bayyinah, "A'udzu billahi rajim." Wahai orang-orang yang kembali kepada Allah! Sesungguhnya Allah menghendaki agar kamu menjadi orang-orang yang beriman. Sesungguhnya Allah menghendaki agar kamu orang-orang baca. Kadang-kadang dia baca, agar tu problem sikit. Dia dia beriman. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Hunafa' a. Dia terus sambung ke hunafa' Tak tak apa-apa nak kena wakaf dia Dinul hunafa' Ya Wa tu ataf tu Dia ber, dia penyambungnya Jadi ya, baca terus Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa' a. Kalau nak berhenti wayuqi kalau nak ulang boleh kalau nak terus so wayuqi musallata wayutuz zakah wadhalikadinu padahal mereka hanya diperintah menyembah Allah dengan ikhlas mentaatinya semata-mata kerana menjalankan agama dan juga agar melaksanakan solat dan menunaikan zakat dan yang demikian itu agama yang lurus, yakni agama yang benar. Kita diarahkan untuk mengikhlaskan. Dan saya asam as wa ta'ah sami'na wa ta'na kerana ini arahan dari langit. Dan mana kita nak menjadi pejuang ataupun pengikut, -pengikut setia Rasulullah terus mentaati. Ya'budu Allah hamukhlisi nalhuddi Ya, Agama yang lurus ini perlu kita ikut. Ya, beriman kepada Allah ya melakukan amalan mesti mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mestilah ikhlas. Kemudian Allah juga berfirman Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishal lahuddin sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama okey ini di antara perkara yang penting untuk amalan kita diterima oleh Allah berhati-hati dalam bentuk syirik yang merosakkan siri amalan kita ya termasuk syirik khafi seperti riak ujub apa semua tu merupakan satu perkara yang merosakkan siri amalan kita yang terbaik Okay. Oleh kerana tu tuan-tuan dan perempuan selain kita belajar tentang bagaimana amalan itu nak dimakbul oleh Allah, diterima oleh Allah. Misalnya kita kena tahu sifat solat Nabi. Tahu rukun-rukun dia wajib dalam solat tu kena tahu. Dan kita tahu perkara yang membatalkan sifat solat tersebut. Yang batalkan solat apa dia? Yang keluar anginnya, dan berbagai-bagai yang disebutkan itu dan selain daripada itu tuan-tuan dan puan mengetahui perkara yang boleh membatalkan ya pahala solat. Ah dia ada tiga, membatalkan solat, yang kedua yang ketiga membatalkan pahala solat. Macam orang yang berpuasa, tahu tentang puasa bermula niat pada uh, awal uh, pagi sebelum subuh tu dan berakhir Uh, dan uh, berhenti makan waktu, waktu subuh tu sampai waktu maghrib itu syarat dia. Dan kita akan memperolehi pahala pada ketika itu, ya. Tetapi kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan berapa ramai orang yang berpuasa tetapi tak dapat melainkan lapar dan dahaga? Ini menunjukkan ya dia tidak melakukan perkara yang membatalkan amalan puasa tetapi dia melakukan perkara yang membatal pahala-pahala amalan dia ha, tu dia ya perkara ini perlu kita lihat ha. bila terbatal amalan-amalan pahala amalan-amalan tersebut maka dia akan rugilah buat kerja habis ya dahsyat punya kerja tiba-tiba kena scammer dia ya, simpan duit berjuta tiba-tiba kena scammer. Ha, maka habislah. Ya, akan menyesal. Okey, kita lihat. Maka banyak lagi selain uh, yang memerintahkan kita, ayat selainnya yang memerintahkan kita supaya mengikhlaskan semua amalan kerana Allah Ta'ala. Begitu juga Rasulullah SAW dalam banyak hadis yang diruayatkan kepada kita, beliau memotivasi umatnya supaya sentiasa mengedepankan keikhlasan dalam setiap perkataan maupun perbuatan. Jadi Rasulullah mengutamakan ya keikhlasan dalam siri amalan ya dalam bentuk perbuatan dan perkataan berdalilkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Muslim ana aghna syurakaii anisyirki man amila amalan asyraka fihi ma'i ya ghairi taraktuhu wa syir syirkahu hadisnya hadis qudsi ya yang mana maksudnya aku adalah zat yang paling tidak memerlukan sekutu Ya, berarti aku adalah zat yang tidak ada siapa pun sesuai denganku. Yang ni boleh kamu ambil dia sebagai sekutu Allah. Penting ni. Ini nampak simple. Tuan-tuan dan perempuan, kalimah tu nampak simple je. Tetapi maksudnya amat besar. Berarti cukup mengisyaratkan Allah sahaja yang layak. Kita ikut aja arahannya. Tu ya, pasal bila seorang tu berdoa kata ya nak pakai orang telah mati, orang itu, orang ni ada tak dalil? Kenapa Allah yang membenarkan, Allah yang melarangkan. Jadi kalau Allah tak benar jangan dibuatlah. Kaya dia dia tak perlukan orang yang nak memberi isyarat, memberi pandangan pada dia. Dia nak bagi pandangan apa salahnya, apa salahnya kita guna orang. tu itu itu akal. Sedangkan Allah kata dia tak perlu siapa pun syuraka. Ya, Allah kata ud'uni astajib lakum. Siapa yang berdoa kepadaku aku akan kabulkan. Dia tak kata ud'uni bi tariqi tawallika tak Berdoalah kepadaku ber melalui jalan tawali tak ada. Ud'uni terus direct dan ikut peraturan-peraturan cara dia. ni cara berdoa. Dia tak sebut tawasul melalui Tok guru ke orang wali dalam kubur kononnya, apa lagi? Ha, lepas tu terus kepada Allah. Tak ada. Simple. Apa ni, agama ni simple. Senang difahami. Tapi bila kita bawa menyelam kepada tok guru ha, yang dah mati, yang kononnya tok wali yang dah mati, dia jadi benda tu jadi syirik lah. Kita seolah-olah memerlukan orang ni untuk uruskan segala. Tak perlu. Kenapa? Cukup Allah sahaja yang mengetahui. Dan kalau nak tawasul, yang kita dah belajar melalui tiga bentuk yang dibenarkan. Selain daripada tu, tak ada dalil. Tak ada dalil. No point di situ. Fakta ditolak. Tak ada fakta, kita tolak. Ini zaman fakta. Orang dulu ya, orang kata apa? Okay, bukti sains. Bukti sains kan? Dia nak bukti sains. Ya, Kita berdiri di atas bukti iman, berdalilkan dengan hadis-hadis yang sahih. Okay. Kemudian, Baginda bersabda inna la yaqbalu al amali illa ma kana lahu khalisan wa butuya bihi wajhuhu. Sesungguhnya Allah tidak akan menerima suatu amalan kecuali yang dilakukan ikhlas semata-mata mengharapkan wajahnya. Ya, berarti amalan yang betul-betul ikhlas mengharap wajah Allah itu sahaja yang layak untuk mendapat ganjaran. Oleh kerana tu bila Allah mengatakan amal uh, dalam Al-Quran itu amal as maksudnya ikhlas kepada Allah, amalan itu. Yang kedua, mesti itiba'u sunnah, mengikut cara Rasulullah. Dia tidak ada pilihan. Dalam siri beragama, tidak ada pilihan melainkan itiba' mengikut. Ha? Ini bukan kedai nasi lemak ke, kita nak campur apa, tak ada. Itu Tu pasal bila kita pergi hatta kedai makan pun kalau kita pergi KFC mana ada pilihan ni ikut je dalam menu nak ni nak ni nak ni nak tu je. Oh tambah sikit ayam tu letak serbuk lada lebih sikit letak kari ni tak ada. Ini agama. Lagi ianya seperti mana yang dibawa kepada Rasulullah itu yang kita ikut. Baik. <coughs> Satu ketika Abu Hurairah bertanya kepada Nabi tentang siapa yang paling gembira pada hari kiamat kerana mendapat syafaat baginda. Lalu baginda menjawab, hai Abu Hurairah aku sudah menduga tidak ada akan orang yang menanyakan hal ini sebelummu. Aku bisa, meni me bisa menilaikan dari keingin tahuanmu yang begitu besar terhadap hadis. Setelah memuji sahabat itu beliau bersabda, As'adun nasi bishafaati yaumal qiyamah. Man qala la ilaha illallahu khalisan min qalbihi au nafsihi. Allahu Akbar. Ya. Macam mana tuan-tuan puan dah faham? Saya tak tahu. Tetapi melalui kefahaman ini, ia mengisyaratkan betapa pentingnya kita berdiri di atas kalimah Tauhid dan beramal dengan kalimah Tauhid itu dengan cara yang tidak ada unsur syirik langsung. Penting. Kerana kedudukan itu tinggi. Ya dan mereka ini yang banyak mendapat syafaat Allah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang selawat memang dapat syafaat tetapi berapa ramai yang kita tengok selawat mereka tu pertama kalau selawat tu betul mengikut cara Rasulullah alhamdulillah ya kita setuju tetapi masalah bila selawat tu ada selawat tafrijiahnya, ada selawat uh, selawat apa yang disebut syifa ada selawat Apalah berbagai-bagai jenis selawat yang tak pernah kita dengar kalimah itu daripada orang-orang yang terdahulu. Ya. Sedangkan Rasulullah clear bila sahabat tanya bagaimana ya Rasulullah bagaimana kami nak berselawat ke atas kamu. Rasulullah ajar sebiji cantik. Adakah orang yang lebih pandai daripada Rasulullah berselawat ke kepadanya? Itulah selawat Ibrahimiyah yang kita baca waktu dalam solat. Waktu tahiyat akhir datang mangkuk ni ya kita mangkuk Datang hamba Allah ni dia pergi tambah Oh selawat sal ini di antara selawat yang terbaik Yang boleh membuka pintu rezeki Tuan-tuan dan perempuan Dalil dalil ya Awak mengetahui alam ghaib ke Rasulullah Rasulullah sendiri menunggu wahyu Untuk membicarakan alam ghaib Tiba-tiba awak, oh, kalau nak siapa munajat membaca selawat ini tafrijiah, maka dia akan terlepas dalam banyak urusan yang susah. Siapa kamu untuk membicarakan persoalan raib? Maka terciptalah, tuan-tuan dan perempuan ya, tengok. Terciptalah beberapa jenis selawat sekarang ni. Nak tahu agama tercipta, begitulah. Agama fikiran manusia, semua bersangka, sangka. Okey, buat, buat, buat. Agama tercipta, daripada orang-orang yang di atas nama agama lalu dicipta agama dia sendiri lalu dia arahkan orang beramal. Itu dia. Itu yang terjadi pada agama-agama siri tarikat, siri-siri akidah yang salah tu. Itu yang terjadi. Tetapi orang yang itibak dia takkan membicara. Asam As wa ta'ah. Ini lelaki yang agung. Lelaki yang mulia. Lelaki yang mana lelaki yang diarahkan oleh Allah untuk menyampaikan risalah, maka dia menyampaikan. Maka dia layak untuk diikuti. Maka kita ikut. Tapi sayang, tuan-tuan dan perempuan, akhirnya agama kita ini berpecah sampai 73. Disebabkan orang-orang yang beginilah. Apa salahnya? Eh, ini selawat kita tambahkan. Kita hiasi. Dia ingat agama ini agama dia. Agama tok nenek dia agama ini adalah agama Allah. Yang mesti dibawa mengikut cara Rasulullah dan Rasulullah tahu apa yang Allah hendak dan apabila Allah turunkan semuanya cantik. Tak payah dihiasi. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Okey, orang yang paling gembira pada hari kiamat kelak kerana mendapat syafaanku ialah orang yang mengucap kalimah La ilaha illallah. Tidak ada ilah yang berhak diibadati kecuali Allah dengan ikhlas dari hati dan jiwanya. Maksudnya dia tahu apa yang disebut tu betul-betul ya mengikut cara yang telah diarahkan oleh Allah dan Rasul. Baru mereka ini di kalangan orang yang terpilih. Kalau kalimah la ilaha illallah pun salah sebut. Ya. Bukan salah sebut seperti seorang China, China masuk Islam ataupun orang, orang yang baru masuk Islam. La ilaha illallah ke tak. Itu tak menjadi masalah. Kerana kemahiran lidah mereka bermasalah. Bahkan diterima kalimah itu kerana mereka cuba nak menyebutkan kalimah itu cara betul. Ini kalimah sebagai seorang Muslim yang tahu kedudukannya tapi diguna dengan cara yang salah. Ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu dah adalah satu pergerakan yang salah. Yang tidak pernah diajar oleh Rasulullah SAW. Yang mana kak bayangkan waktu Abdullah Ibn Masud menegur kelompok yang berzikir cara salah cara. Sebutan tu dah clear dah betul tapi caranya salah. Menghitung-hitung berkumpul dengan cara yang salah. Ya. Itu pun dikategorikan. Tuan-tuan dan perempuan nampak simple ya. Hadis bila membicarakan agama ni bila membicarakan persoalan itu dia bukan main-main. Nampak hanya sekadar zikir je tetapi dia boleh pesong menjadi fiqah yang sesat. Itu dia. Zikir apa salahnya? Kita yang rasa apa salahnya. Tetapi program wahyu bukan akal. Program wahyu adalah iktibak. Maka kita kena ikut. Kalau tidak, jadilah seperti kelompok yang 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 berzikir di di kufah tu. Yang ditegur oleh Abdullah ibn Masud. Sebutan clear. Sebutan clear. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Subhanallah. Clear. Betul. Tetapi cara. Ini agama. Ini agama. Saya ulangkan balik. Ini agama. Produk yang berkualiti yang Allah berikan maka dia kena bawa seperti mana yang dibawa ini agama tiba-tiba tuan-tuan handphone ni pun ya kalau salah uh, password dia pun tak boleh buka buatlah macam mana pun tak boleh buka kalau salah password ini kan pula agama kalau salah mengikutnya rosak rosak maka akhirnya golongan ini jadi apa khawarij hanya buat zikir je dia jadi khawarij nampak tak kenapa kita menekankan persolat ni itu belum lagi berselawat oh, malaysia berselawat tu berselawat ah tu oh, selawatlah cara yang rasulullah aljar tu yang selesai masalah kita aduh sakit akhir zaman akhir zaman islam dipermainkan lepas tu kita gaduh kenapa islam allah tak tolong kenapa islam allah tak tolong kita sendiri tak menolong agama allah dengan cara yang tu berselindung di balik serban dan jubah kita, janggut kita. Ya, tetapi hakikat kita telah terpesong jauh, jauh daripada agama. Mungkin itu alasan mengapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selalu berupaya menjaga keikhlasan beribadah kepada Allah dengan banyak berzikir kepadanya. Abdullah ibnu Az-Zubair meriwayatkan bahawasanya setiap kali selesai solat beliau membaca zikir berikut. Okay. Ini di antara zikir yang dibaca oleh Abdullah Ibn Zubir. Kita berhadapan dengan masalah juga dalam zikir-zikir selepas solat. Tuan-tuan dan perempuan, kita duduk di masjid, di surau, kita akan menyaksikan dah tu imam tu baca zikir lepas solat, baca zikir kan. Tahu tak macam mana kita nak bicara kan? Bacalah zikir mengikut cara Rasulullah SAW. Ya? Dan tak apalah dia baca kuat, kuat-kuat ada orang yang tak faham, tak belajar. Tapi takkanlah tiap-tiap hari dibacakan kuat tetapi bila kita dengar tu, ada bacaan-bacaannya tidak bertepatan dengan sunnah. Ada bacaan-bacaannya tidak mengikut seperti mana yang Rasulullah ajar. Ya? Dan ada bacaan-bacaannya melalui hadis-hadis yang ta'if. Ada yang tidak sahih Tuan-tuan dan perempuan nak serahkan Allah amalan berkualiti. Ya, buatlah melalui hadis yang sahih Ya? Allah ma'ajirna minan nar. Allah ma'ajirna. Sebanyak tujuh kali hadis ta'if. Lepas tu dia baca pula wa ilahu kum ilahu wa hidullah ilaha ilaha illallah. Okay. Itu pun hadith tu aif. Lepas tu dia masuknya tu, masuknya ni, masuknya tu. Ya ya Allah. Agama kita ni agama apa ya? Ikut suka kita ke? Ya. Dia hafal dari buku. Okay tak apa. Allah ampunkan dosa dia. Cuba buat ikut hafalan daripada hadith-hadith yang sahih. Saya tak nafikan kerana permulaan kita dahulu pun macam tu juga. Tak faham. Tak ada. Tapi mudah-mudahan Allah bagi petunjuk itu pasal kita melihat setengah surau setengah tempat digantungkan sifat zikir Rasulullah selepas solat penting tu kenapa sifat itu ada dalil dia kadang-kadang dia buat tu lepas tu dia letakkan dalil letakkan dalil itu yang kita nak kerana amalan kita mesti ada dalil amalan ini adalah milik Allah maka kita buat secara berdalil okey baik Siapa dia Abdullah ibn Zubair? Abdullah ibn Zubair anak kepada Zubair ibn Awam di antara sahabat yang terpilih 10 mubashirin Nabil Jannah. Mak dia Asma, wanita yang agung. Ya, Abdullah ibn Zubair adalah lelaki yang me, yang merupakan uh, lelaki yang agung yang mana ianya memiliki kehebatan dia. Ya, uh, kisah Asma ibn Zubair ni. Ya, dan juga Abdullah ibn Zubair pada peristiwa Ah uh, Hajjah Yusuf Al-Thaqafi dia mati pada zaman itu ya subhanallah Allah uji dia dalam bab ini tetapi dia kategori sahabat yang kecil kategori sahabat yang kecil siapa dia sahabat yang kecil maksud dia dia wafat Rasulullah wafat dia dalam keadaan kecil pada ketika itu Abdullah Ibn Zubair lelaki ini pernah memerintah Mekah Kota Mekah dan dia berperang dengan Hajjah Yusuf Al-Thaqafi dan panjang ceritanya okey dia meriwayatkan dalam bab ini dia yang menceritakan waktu Az-Zubair Ibn Awam mati. Ya. Waktu Zubair Ibn Awam berkahwin dengan Asma dalam keadaan miskin. Ya, hanya ada seekor keldai ke apa dia diceritakan. Tetapi pada hari kematian Zubair Ibn Awam, diceritakan semua dalam kitab Riyadus Salihin, diceritakan saya kalkulitkan harta dia. Itu harta dalam negeri dan harta luar negeri. Ya, seolah-olah cerita macam cerita sidik sigaraga. Ya, harta luar negeri, harta dalam negeri nilainya berjuta. Ya, subhanallah ya. Ni dia. Kisah uh, Abdullah ibn Zubair. Anak pada Zubair ibn Awam. Merupakan sahabat Nabi yang setia dalam siri perjuangan. Okey. Apa zikir yang diajarkan? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli sya'in qadir La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu. Lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahul sana'u kul hasana la ilaha illallah mukhlisina liuddin walau karihal kafirun hadis yang diriwayatkan oleh muslim ya saya rasa zikir ini tidak dibaca oleh uh, kebanyakan orang-orang uh, masjid-masjid di Malaysia sedangkan riwayat muslim ya zikir selepas solat ya maksudnya tidak ada ilah yang berhak diibadati kecuali Allah tidak sekutu baginya dialah pemilik kerajaan di langit dan di bumi baginya segala pujian dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongannya. Tidak ada ilah kecuali Allah. Kami tidak beribadat kecuali kepadanya. Hanya miliknya lah segala nikmat, keutamaan dan pujian yang terbaik. Tidak ada ilah kecuali Allah. Kami beribadah dengan mengikhlaskan agama baginya sekalipun orang kafir membencinya. Okay? Jadi dalam hadis ini mengisyaratkan di antara pertama zikir yang dibaca selepas solat tu ada. Oleh kerana tu kita tidak menggalakkan seorang tu dia ya, selepas solat terus bangun. Baca zikir sedikit Ya memang kita tak nafikan zaman Rasulullah ada yang bangun tapi bukan bangun terus dia akan baca astagfirullah itiba rasul astagfirullah astagfirullah lepas tu Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Okey lepas tu barulah Rasulullah berpusing dan waktu itu para sahabat bangun dan mereka pun still membaca zikir. Ya, dan waktu lepas berpusing itu dia membaca zikir di antaranya ini dia. Ya, zikir. Para sahabat dah ambil clear daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita yang tidak mau mengambil daripada Rasulullah sallallahu wasallam, kita mengambil daripada ya orang-orang tertentu. Okey. Dalam zikir ini kita lihat bagaimana ia yang berunsur tauhid. Tidak ada ilah. Ilah ini sebutan kepada Allah yang layak disembah. Ya, Allah yang layak disembah. Ilah dalam sebut pengabdian kepada ilah ini Tuhan yang kita lakukan kepada Tuhan yang berhak disembah Allah lah. Senang. Ya. Rububiyah itu kita mengenalkan sifat-sifat Allah Tuhan yang layak disembah dan bila kita beribadat kita dikatakan mengabdi kepada Allah dalam konteks difahami peribadatan hanya kepada Allah. Okey, disebutkan ilah. Dia pemilik kerajaan langit dan bumi. Segala pujian miliknya. Nampak tak? Dia dia bermula dengan segala puji bagi Allah yang Maha Esa ini. Ya, Tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Melainkan dia kerana apa? Dia memiliki kerajaan langit dan bumi. Ha, itu dia. Bagaimana peranan Tauhid Rububiah itu mengukuhkan kedudukan ilah yang disebutkan wajib disembah. Kemudian Dialah walahul hamdu dan padanya segala kemuncak pujian. Kita puji Alhamdulillah cukup ke? Tak cukup sebenarnya. Pujian yang terbaik Allah puji pada dirinya. Maka kemuncak pujian kita serahkan kepada Allah yang kita puji Allah dalam keadaan yang Allah memujikan dirinya. Kemudian. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Aqidah. Yang mana tauhid mengiktirafkan Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Walaupun di saat manusia tidak berkuasa, ya, maka Allah akan bantu. Walaupun manusia itu berkuasa, Allah lebih berkuasa ke atasnya. Ya, dah tentu makhluk Allah tidak mampu bila kita ada pemikiran kita melihat kebesaran Allah dalam sistem galaksi. Kita ni tak ada apa-apa nilainya. Dia mempunyai kerajaan di langit dan di bumi. Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongannya wala haula wala quwwata illa billah ya bakti ini antara akidah yang cukup cantik yang mengisyaratkan kita tak mampu yang membenarkan kita untuk ber beribadat kepadanya atau buat satu kerja melainkan dia oleh kerana itu bila dipanggil hayya 'alas solah hayya 'alal falah apa kita baca la haula wala quwwata illa billah kalau Allah panggil kita rasa tak mampu ya habis kita maka hanya Allah yang memberikan kekuatan kepada kita maka itu yang menyebabkan kita kita mampu kekuatan kita tidak ada sebenarnya secara kasar kekuatan kita milik Allah okey kemudian kami la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahu ni'matu setengah riwayat na'matu wa al fadlu wa lahul sana'ul hasana okey kami tidak beribadah kecuali kepadanya hanya miliknya segala nikmat keutamaan dan pujian yang terbaik ya nampak tak segala nikmat keutamaan dan pujian yang terbaik milik Allah berarti kemuncak pujian tu ada hanya Allah yang mengetahui kita puji-puji juga tapi puji kita tak sampai kepada kemuncak ya okey kemudian Allah mengat Rasulullah mengatakan la ilaha illallah mukhlisina li al-din karihal kafirun tidak ada ilah kecuali Allah kami beribadah dengan mengikhlaskan agama baginya sekalipun orang kafir tidak suka atau membenci hal tersebut. Tuan-tuan dan perempuan, ini dia akidah. Bila kita berpegang dengan akidah yang betul, walaupun siapa membencikan kita, jangan takut. Allah menyayangi kita. Kita bicara tentang Allah. Siapa yang tak suka kita, Allah suka. Kerana kita membawa akidah yang betul, kefahaman yang betul, manhaj yang betul, maka cukup Allah yang kita harapkan. Dia macam ni. Ya. Bila kita bekerja di bawah bos kita, orang duk komplain, orang ni. Bos komplain tak? Tak komplain. Bos tengok kerja kita bagus. Kita ikut seperti mana yang diarahkan oleh bos. Ya. Maka agak-agak kita lah. Apa orang nak kata pada kita? Katalah tak apa. Bos yang yang membela kita. Bos bagi kita. Ya. Gaji apa semua. Orang lain nak cakap apa Cakaplah Ya. Begitu kedudukannya. Macam saya baru ni ada kematian orang tu datang ustaz saya serah bulat-bulat kepada ustaz ustaz buat seperti mana sunnah rasulullah saya kenal ustaz ustaz buat seperti mana sunnah rasulullah dan jangan layan orang kiri kanan saya bertanggungjawab ah ha, senang bila dia cakap begitu kita senang ya kalau tak kita fikir nanti anak dia bicara apa orang keliling bicara apa ya sampai dikubur ya pertama solatkan jenazah alhamdulillah kami buat dua dua kali sebab kan jenazah itu perkuburan lepas zuhur. Kami datang waktu duha. Maka setengah orang pun datang waktu duha tak ada hal. Lalu kita sembahyangkan. Ya, saya sembahyangkan. Alhamdulillah kita buat. Dan akhirnya waktu zuhur tu dia pula sembahyangkan. Dia terus serang. Kenapa? Kerana daerah cara Rasulullah dia nak buat. Dia buat untuk isteri dia cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tak ada lepas solat tu apa nak kata mayat ni tak ada doa apa semua pasal dalam solat tu dah doa habis tu angkat terus ya angkat terus sampai dekat kubur dia serah bulat-bulat waktu tu kita pun buat cara Rasulullah ya berkhutbah di atas kubur dan alhamdulillah itulah yang terbaik hadiah yang terbaik seorang suami kepada isterinya yang seorang kita sebagai orang yang kenal ya mengajar saya mengajar di sana maka kita mendoakan kepada dia ya kita buat cara Rasulullah SAW. biar dia kata saya tak kisah ustaz biar orang nak kata apa katalah untuk untuk saya saya tak mau yang paling penting saya nak buat cara Rasulullah ini di antara perkara yang agak eh, yang agak penting bagi kita yang memahami al-Quran dan as-sunnah berdiri di atas pendirian yang betul jangan takut perkataan orang yang mencela. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan satu hadis, la tazalu ta'ifatum min ummati zahirina 'alal haq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiyal amrullah Akan berterusan di kalangan umat aku yang akan menegakkan kebenaran. Ya, dan mereka itu tidak takut celaan orang mencela, orang nak menyakiti, orang nak mengacau, dia tak takut. Sehingga datang keputusan Allah menang ataupun mati syahid. Maka kita harapkan kita termasuk dalam golongan itu yang mampu untuk berdiri di atas kebenaran dan tidak takut cercaan, celaan orang yang mencela dan mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat dan Allah berikan kita pendirian yang tegas dalam berakidah, beriman kepada Allah dan mudah-mudahan Allah bersihkan kita dengan akhlak yang mulia. Maka cukup sampai di sini. Maka yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap daripada saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka